Dr. Masitah ada buat kenyataan. Dia mengatakan kita rakyat Malaysia mesti kena rasa bertuah kerana hidup dalam negara seperti Malaysia. Kerana ini begitu unik dan berbilang masa. Kita ada hari raya di Pabali Krisma tahun baru Cina. Bila raya kita boleh sambut belaka bersama-sama. Kita boleh merayakan hari raya Krisma di Pabali. Macam-macam raya agama lain. Nak tanyalah, boleh tak kita sambut agama lain? Negara lain hanya ada satu kumpulan. Nah, adakah negara Malaysia saja yang ada banyak kaum? Baik. Orang learning dipanggil Islam liberal. Nah, liberal ni maknanya hak Islam, hak molek kita buat, hak dah bersuah kita tinggal. Lepas tu hak kafir laknat kan, hak zoling, hak maksiat tengok dulu. Kalau ramai rakyat suka kita buat Islam liberal. Terus dipatuakan kafir kekal dalam neraka kalau pegang itu. Faham? Nah, sesat ni Islam liberal. Jadi agama lain, agama lain, lakum dinukum waliya din. Baca sama lah kan, bagimu agamamu, bagiku agamaku. Dalam dalam pengurusan, dalam bab muamalat, ulama dia ada atur pula kedah. Benda apa yang kita boleh cara dengan orang kafir, benda hak tak boleh. Benda hak bagian agama, kita tak boleh masuk campur. Faham? Manakan berapa kes untuk pemerintah sahaja. Nak? Eh? Seperti beri tanah dan seumpamanya. Itu hak pemerintah di bab lain pula. Hak kita ni tak boleh. Tapi jenis orang Melayu, bukan Malaysia. Melayu. Asal kita tanah Melayu ni. Nak? Ha, lepas tu jadi Malaysia. Nampak tak? Nah, tanah Melayu ni kerana orang Melayu. Orang Melayu ni memang unik. Unik apa? Bangsa paling pelik dalam muka bumi. Nampak? Tak pelik apa? Dah raya habis dia nak dia. Raya di Pabali dia nak kak. Repek dengan raya kita. Di Paraya. Nampak? Raya Krismas, kapil laknat Kristian tu. Sembah salik tu. Dia nak juga orang Melayu. Reka juga menteri lah apalah. Reka nak suruh kita jadi gembira juga air raya. Dekat dengan raya kita Krisma, Merry Raya jadi. Betul tak? Ha. Dekat dengan raya Cina pula, Kongsi Raya. Nak? Jawabnya, gila dia bangsa Melayu ni. Orang Jepun, Buddha, dia sambut dakwah Muharram. Tak cara. Faham? Orang putih, dia orang putih, orang putih. Dia sambut tak Maulidur Rasul? Tak, pasal dia kapil anak Kristian. No, Moskow, Rusia, no. Tak, dia sambut tak awal hijrah? Tak ada. Eh? Dia sambut tak kongsi Pak Choi, Rusia? Tak ada. Faham? Dia agama je, Kristian. Kristian tunggu Krismas. Negeri hak Buddha tunggu Buddha je. Melayu sehabis agama dia nak. Ini yang panggil bodoh. Faham tak? Ha, kalau benda tu boleh pada syarat apa, seperti bak jual beli, tak apa boleh, bak sewa menyewa, bak jadi rakan perniagaan, tu boleh dalam syarat dengan orang kafir. Hak tak boleh. Apa jadi bodoh kan? Sebab bangsa Melayu bangsa yang paling pelik. Tak pelik buat apa, tak ada bangsa lain muka ada belaka. Melayu se muka semua dunia dia ada belaka. Ada orang negara muka macam Cina? Tak ada. Saya cari ya. Bahan tanah tak jumpa. Faham? Ada tak orang Eskimo muka macam Arab? Tak ada. Muka hepek gitu. Ada tak orang keling keling India tu muka macam ke apa benda Jepun? Tak tahu. Orang Jepun muka macam Arab? Tak tahu. Tahu tak? Orang Arab muka macam negro? Tak tahu. Tapi Melayu habis muka dia ada. Muka keling ada, muka India ada, muka Bangla ada, muka Arab ada, muka putih ada macam aku. Muka dang lagi. Faham tak? Eh? Muka Jawa ada, muka Eskimo ada, muka Brazil ada. Nampak? Betul tak? Kira betul? Ada. Ciri-ciri di Afrika tu, di Republik Gabon, Republik Gini, dia Kongo. Ada muka cara putih? Negro? Ada. Tapi Melayu ada muka cara putih? Ada. Kita pergi negeri Cina muka cara Arab. Ada Cina lah ke muka. Tapi Melayu muka macam Arab ada. Muka Pakistan ada. Nah, habis muka dia ada. Sebab tu dia black. Ha. Nah, raya dia nak juga habis. Tak usah kata raya bos, raya Krismas, raya depan Bali. Atu raya ya bela. Habis dia nak bahang ke dia belaka. Ha ni kata hukumnya kalau bak agama kita capur juga rosak akidah kita. Nah, ha. Jangan dengar orang jenis-jenis lagu gitu.